الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب يسر ولا تعسر رب تمم بالخير أما بعد. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala kerana memberikan kepada kita sebesar dan seagung nikmat, iaitu nikmat iman dan Islam. Hari ini kita insya-Allah menyambung perbahasan berkaitan dengan kemuliaan dan kedudukan ilmu dan para ulama. Nanti penghujungnya akan dibahas tentang adab-adab menuntut ilmu daripada para ulama. Baik, menyambung daripada hadis yang terdahulu yang menceritakan tentang kemuliaan para penuntut ilmu, yang Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan suatu perkhabaran beliau bahawa orang yang menuntut ilmu akan dipermudah oleh Allah Ta'ala jalan menuju syurga. Baik, dalam hadis sambungan daripada perbahasan yang terdahulu, qala an Sufyan bin Asal radhiyallahu ta'ala anhu qala qultu ya Rasulullah ji'tu atlubul ilm مرحبا. قال صلى الله عليه وسلم مرحبا بطالب العلم إن طالب العلم لتحف به الملائكة وتظله بأجنحتها فيركب بعضها على بعض حتى تبلغ السماء الدنيا من حبهم لما يطلب. حديث رواية الإمام الطبراني رحمه الله تعالى. Dari Sufyan bin Asal radhiyallahu ta'ala anhu berkata, qultu, aku pun berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, aku datang kepadamu untuk menuntut ilmu. Maka Nabi pun terus menjawab, menghargai dan kata itu welcome. Dia kata apa? Marhaban bi talibil ilm, selamat datang wahai penuntut ilmu. Inna talibal ilm, sesungguhnya penuntut ilmu ini la tahufu bihi al malaikatu, sungguh akan dilebarkan sayap oleh para malaikat baginya. Malaikat itu sangat gembira, dia lebar sayapnya, dinaungi penuntut ilmu itu dengan sayapnya. Wa tudhilluhu bi ajnihatiha, dan dia naunginya penuntut ilmu itu dengan kapa'ah, dengan sayapnya. Fayarkabu ba'duha ala ba'din, sehingga mereka itu apa bahasa kita, bertepek-tepek, bertindih-tindih, sehingga mereka itu bertindih-tindih. Fayarkabu ba'duha ala ba'din, bertindih-tindih mereka itu hatta tablugha as-samaa ad-dunya, sehingga sampai ke langit dunia. Dunia lah banyak malaikat tu. Bertindih-tindih malaikat tu menaungi, gembira kepada penuntut ilmu, sampailah di tindih tu sampai ke langit dunia. Kenapa? Min hubbihim lima yatlub, kerana sangat sayangnya, kerana sangat sukanya malaikat itu terhadap apa yang dia tuntut, makna ilmu. Ilmu yang dituntut itu ilmu syarak, ilmu yang membawa kepada mengenal Allah, mengenal Rasulullah, mengenal hukum hakam Allah, mengetahui mana hak dan mana yang batil, dan untuk memperoleh kebaikan dunia dan akhirat, dunia dengan kebahagiaan, akhirat dengan syurga. Jadi itulah yang sangat disukai oleh malaikat. Maka siapa-siapa saja yang dalam urusan menuntut ilmu, tak kisahlah kalau kita dulu sedang khususnya dengan pondok-pondok, madrasah, dan kalau hari ini mungkin kita secara umum, masyarakat umum belajar ilmu di surau-surau, masjid-masjid ataupun mana-mana saja yang tak hanya khusus pada suasana penuntut ilmu, sama ada pondok, masjid, surau tadi ini, ataupun tempat-tempat lapang, rumah-rumah orang dan sebagainya, tetapi secara berjadual. Jadi itu semua termasuk dalam kelompok yang disebut oleh hadis, yang termasuk daripada kelompok orang yang menuntut ilmu. Kalau kita masing-masing boleh ingat balik apa
apa yang disebut oleh hadis-hadis yang kita sebut sebelum daripada ni. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, inna talibal ilm la yastaghfiru lahu ma fis samawati wa ma fil ard hatta al-hitanu fi jawfil ma' wa fi riwayatin hatta an-namlatu fi juhriha atau kama qala. Sungguhnya orang yang menuntut ilmu itu didoakan pengampunan oleh apa saja yang berada di langit dan apa saja yang ada di langit, di bumi. Langit, bumi mohon keampunan untuk dia. Hatta al-hitanu fi jawfil ma', sehingga segala-gala ikan yang berada di dalam air. Dan satu riwayat hatta namlah, sehingga somok-somok yang berada di lubang dan sarang-sarangnya. Kesemua itu terlibat dalam berdoa pengampunan kepada penuntut ilmu. Jadi kalau tuan-tuan puan semua usaha dalam menuntut ilmu, tak kisahlah tua, muda, lelaki, perempuan, asalkan melibatkan diri dalam suatu program, suatu aktiviti yang sangat mulia di sisi Allah dan Rasul, juga di sisi para malaikat, semua akan dapat kebaikan. Sangat-sangat beruntung kalau makhluk Allah yang disebut tadi itu, yang tidak memiliki kesalahan dan dosa kepada Allah, mempunyai peranan untuk berdoa kepada kita, yang kalau tidak ada dosa, doanya sekali-kali tidak akan tertolak di sisi Allah. Bahkan ada lagi riwayat, semua pokok-pokok, binatang-binatang, batu-batu, pasir-pasir, tanah-tanah di bumi, kesemuanya terlibat. Ini dalam riwayat yang lain, semua terlibat, la nadarin wala hajarin, dan pokok-pokok, batu-batu, pasir-pasir, semua sekali, semuanya berdoa kepada orang itu. Jadi kalau tuan-tuan keluar rumah, pergi ke surau An-Nur contohnya, pasal 2 surau An-Nur, pergi semata-mata untuk menuntut ilmu, pergi kerana ini adalah daripada tuntutan agama, pergi kerana niat untuk tahu dan kerana apa saja tuntutan syarak atas kita. Belajar tafsir baik, fiqh baik, tasawuf baik, niat ikhlas li wajhillah, li ibtigha'i wajhillah, semata-mata mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Semua kebaikan tadi akan kita perolehi. Itu di antara hadis. Kemudian kita kepada hadis yang lain. Qala an Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-'ibad, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا متفق عليه. Daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu ta'ala anhuma, ini anak kepada cucu kepada Amr bin As, anak kepada Amr bin As, Abdullah bin Amr bin As. Jadi Abdullah ini dia meninggal di Mesir dan kuburnya di Masjid Amru, Masjid Amr. Kalau di Mesir ada Masjid Amru. Masjid Amru itu nama bapa dia, tapi di dalam masjid itu ada kubur anak. Abdullah bin Amr bin As. Amr bin As pula gubernur Mesir yang diutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan urusan dakwah dan pentadbiran di Mesir. Qala, dia berkata, cucu kepada anak kepada Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhuma, Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma, dia kata apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, inna Allah la yaqbidu al-'ilma intiza'an yantazi'uhu min al-'ibad. Sesungguhnya Allah tidak mencabut ilmu itu dengan mencabutnya daripada dada-dada para ulama, daripada dada hamba-hambanya, daripada dada penuntut ilmu. Jadi maknanya Allah cabut ilmu tu bukan makna dia tiba-tiba jadi lupa, dia tiba-tiba dia tak faham, dia tiba-tiba dia jadi confused dan keliru, tak begitu. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama, tapi Allah mencabut ilmu itu dengan mematikan terus para alim ulama yang tahu kebenaran, yang tahu hukum hakam, yang mengenal jalan agama, mengenal Allah dan Rasul, bahkan takut kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Allah nantikan mereka. Betapa ruginya kita, betapa, bahkan bukan setakat rugi, semata-mata rugi begitu saja, bahkan dia merupakan suatu musibah besar, musibatun kubra la tusah, suatu musibah
satu kekosongan yang tidak mampu diisi dan ditampal. Satu kekosongan yang tidak boleh ditampal dan diganti dengan yang lain. Jadi Allah mematikan para ulama hatta idza lam yubqa aliman, sehingga dah tak ada dah orang alim nak kita jumpa, nak kita ketahui, kita ketemukan dan kita ambil manfaat dari dia. Ittakhadhan nasu ru'usan juhala, manusia mula mengambil pemimpin bodoh untuk dijadikan rujukan hal-hal agama. Fasu'ilu, maka pemimpin bodoh bab agama ini, walaupun mereka pakar dalam hal-hal duniawi, politiknya, ekonominya, pembangunannya dan segala macam perkara yang berkait dengan hidup duniawi, tetapi tidak mengetahui tentang hal-hal agama. Tetapi masyarakat ketika itu, Allah Ta'ala matikan para ulama, mereka mengambil jalan mudah untuk merujuk hal-hal agama juga kepada pemimpin-pemimpin yang mereka kadang-kadang pun tak tahu pemimpin ni waktu itu pun tidak hal agama. Yang pasti dia ni pemimpin, bukan sekadar menyelesaikan masalah-masalah hidup dunia, bukan sekadar tempat pengaduan hal-hal kebaikan dunia, bahkan mereka juga nak tahu tentang hal-hal agama. Fasu'ilu, maka pemimpin ini akan ditanya oleh rakyat bawahannya walaupun dia tidak mengetahui tentang hal hukum hakam. Fa'aftau bi ghairi ilmin, maka mereka mula mengeluarkan fatwa tanpa ilmu, tanpa panduan, tanpa rujukan. Fadhallu wa adhallu, lalu mereka akan jadi sesat. Sudah berapa pasti jelas. Bukan sekadar itu, yang lebih tahu, wa adhallu, mereka juga menyesatkan masyarakat bawahan, masyarakat sekeliling. Kerana apa yang difatwakan dalam keadaan jahil, segala kesesatan yang difatwakan dalam keadaan tidak mengetahui, itu akan dipegang oleh masyarakat bawahannya. Kerana simpul dia jadi pegang. Kalau kau jawab tak betul, kau tanggung apa yang kesalahan kami buat. Kalau kau jawab tu salah, kami buat, kau tanggung. Dia mudah aja. Masyarakat sekarang suka ambil jalan mudah. Apalagi fatwa sesat itu sangat-sangat disukai dan sangat seronok dengan hawa nafsu mereka. Sangat-sangat suka. Bahkan lebih tahu, mereka jelas-jelas tahu dan pasti bahawa fatwa daripada pemimpin jahil itu adalah salah dan menyesatkan. Tapi oleh kerana berpegang kepada kau pemimpin, kalau kau fatwa begitu kami ikut, kau lah yang tanggung, maka mengambil jalan mudah begitulah. Rusak masyarakat daripada pihak atasan sampailah kepada bawahan. Ini yang disebut oleh Rasulullah SAW, dan inilah yang sangat-sangat dibimbangi oleh mana-mana kehidupan masyarakat Islam di sebuah topik. Pemimpin yang jahil mula bercerita tentang agama tanpa pengetahuan, ini sangat-sangat mendatangkan musibah besar. Sebab itu alhamdulillah kita dari peringkat kebangsaan kita, masyarakat kita ada para alim ulama, dan alhamdulillah kita sangat bersyukur salah seorang menteri kita adalah menteri yang ada pengetahuan tentang hal-hal agama. Yang paling tidak ada kepincangan dalam hal-hal pentadbiran kerajaan, kita boleh mengharapkan dia secara khusus dalam hal-hal kepentingan agama Islam. Jadi satu perkara yang sangat melapangkan dada hati kita sebahagian daripada masyarakat Islam kita. Mudah-mudahan Allah sentiasa berikan keberkatan, hidayah dan petunjuk kepada semua pemimpin kita, dengan adanya orang-orang yang mengerti dan faham tentang hal-hal agama, duduk dalam pihak atasan yang terlibat secara khusus dalam hal-hal pentadbiran negara. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sangat-sangat dibimbangkan yang Nabi SAW menggambarkan kehidupan masyarakat yang tidak ada orang alim. Nabi menggambarkan kehidupan masyarakat tanpa dibimbing oleh orang-orang yang mengetahui tentang wahyu Allah, tanpa dibimbing oleh orang yang faham tentang hukum hakam, tanpa dibimbing orang yang benar-benar faham tentang yang mana hak dan mana yang batil. Sebab itu Nabi SAW dalam menceritakan tentang para alim ulama yang dalam hadis sebelumnya kita baca bahawa mereka inilah yang disebut sebagai pewaris para nabi kerana kedudukan dan kemuliaan. Bahkan hadis yang kita sebut sebelum ini, man sarruhu an yanzura ila majalisil anbiya fanzur ila majalisil ulama, atau kama qala,
barang siapa yang sombong. Cuma lihat majlisnya para nabi dulu-dulu, maka duduk dan tengoklah bagaimana majlisnya para ulama hari ini. Maka begitu pula juga keadaan majlis nabi-nabi dulu. Ceritanya tentang kebesaran Allah, cerita tentang kebaikan, cerita tentang kebesaran Allah. Kalau hari ini melibatkan khusus Nabi kita, cerita tentang kemuliaan Rasulullah SAW dan sebagainya, terutama berkait dengan hadis-hadis yang menerangkan lebih jelas tentang apa saja terkandung di dalam Al-Quran sebagai dustur dan pegangan undang-undang bagi kita, pegangan hidup kita. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah, yang jadi cara kehidupan, pegangan kehidupan seseorang yang membawa kebahagiaan dunia dan akhirat adalah Islam. Bahkan dalam hadis Allah Subhanahu wa taala menyebut kalau kita nak selamat, Islam itu dipegang sungguh-sungguh, udkhulu fis silmi kaffah, sungguh-sungguh sekali dan separuh-separuh. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu beriman sebahagian sahaja yang terkandung dalam Alkitab? Maksudnya yang kono dengan kehendak kita, kono dengan keinginan kita dan cita-cita kita, maka kita pegang sungguh kerana kita kerana dengan slogan Quran ini hebat, Quran ini sempurna sebagainya. Tapi apabila Quran menyatakan sesuatu yang tidak lagi mengenai dengan kehendak, kesukaan dan hawa nafsu kita, maka ketika itu kita membelakangkannya, ataupun lebih tahu dan hebat, kita mula mempertikaikan apa-apa yang terkandung dalam Quran yang tidak selari dengan kehendak dan hawa nafsu kita. Maka di situ Allah Ta'ala kata, apakah kamu beriman sebahagian daripada kitab dan mengkufurkan sebahagian yang lain. Wa'iyadzubillah. Maka mahu tidak mahu, kehidupan yang kita nak jalani dengan penuh kebaikan, berpegang dan berpandukan daripada apa yang kita peroleh daripada yang dipahamkan oleh para ulama yang menjadi waris para nabi-nabi alaihi salatu wassalam. Jadi salah satu lagi yang boleh kita ambil iktibar daripada hadis, lah Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu, kalau nak jadi pemimpin pastikan ada ilmu. Kalau jadi pemimpin pastikan kita ni ada orang yang boleh dijadikan rujukan. Kalau tidak pun pada hal-hal yang mendalam, tetapi hal-hal yang basic dan asas itu ada dengan kita. Itu satu. Yang kedua, daripada hadis kami tahu kita juga kalau nakkan pemimpin, carilah pemimpin yang bertakwa, yang berilmu, yang saleh, yang boleh bimbing kita bukan sekadar hal-hal keduniaan, bahkan juga boleh bimbing kita dalam hal-hal akhirat. Jadi kalau nak pilih, pilihlah yang terbaik, pilihlah yang beriman dan yang bertakwa pada Allah Ta'ala. Itulah satu tuntutan lah di masing-masing kita lah besok. Baik, hadis seterusnya, An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-kalimatul hikmatu dalatul hakim fahaythu wajadaha wa huwa ahaqqu biha. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-kalimatul hikmah, kalimah ilmu, kalimah hikmah itu maknanya ilmu, dalatul hakim, adalah satu barang cici bagi orang-orang yang memahami, orang-orang yang ada hikmah pada diri sebuah hakim. Dalah ni barang cici. Maknanya barang cici ni kalau hilang mesti kita cari, mesti kita kutip. Kalau kita cari, kita dapat, akan kita kutip. Begitulah ilmu. Ilmu ni dituntut untuk cari, dan dapat dia akan ambil, dapat disimpan, dapat dikutip. Mana saja dapat akan dikutip. Fahifu wajadaha, di mana saja dia dapati kalimah hikmah ini, fahuwa ahaqqu biha, maka pastilah akan diambilnya, maka pastilah akan disimpannya secara bersungguh-sungguh. Maka itulah yang berhak bagi dia. Ya. Jadi Nabi gambarkan ilmu dan hikmah itu seumpama barang cici. Maksudnya kalau kita ada dengan kita atau cici macam mana? Aduh, terutama kalau kait dengan duit, apalagi kalau kait dengan perhiasan barang kemudian bagi orang perempuan secara khusus. Lantai omeh hilang, cincin omeh hilang, bolang omeh hilang, jadi merasa aneh sedih. Akan dicari-cari sebahagian dia kalau rasa-rasa terasa lama nak cari tak jumpa-jumpa, pergi cari bomoh dia, foto dalam baju.
kan. Kau jumpa gantai omeh di kam dan boi kau 1,000, gantai omeh kau 28,000 kan. Kau dapat 1,000 lebih kau. Kan ponok sat rumah tadi becuan. Kau jumpa tak kan jumpa. Jadi membahakan dan menggambarkan macam mana. Kalau barang itu berharga, umpama omeh kalau hilang, dia akan dicari kan. Tiba-tiba kalau dia dapat pula ngomong tadi ni dia jadi 1,000, 2,000 dia punya seronok kan. Contohlah, contoh. Kadang-kadang banyak, bukan kadang-kadang banyak di luar tu bong-bong penipu, bong-bongak bosan ada orang dibaca lebih kurang. Macam mana dapat? Saya tanya, kau tu tapi kodai-kodai ni ada itulah. Patut kau telefon itu dah ada ya belum. Jadi begitulah. Kalau di sisi orang-orang yang menuntut ilmu dengan jalan yang benar, satu perkara ilmu yang belum diketahui daripada Quran ataupun hadis, dia dapat tahu. Itu lebih jauh lebih bernilai daripada sekadar gantai omeh. Contoh yang kita sebut 28, 30, 50, 100,000, bahkan hatta lebih mahal daripada itu pun bagi orang-orang yang tahu menilai kebenaran, kebaikan yang membawa kepada kebahagiaan dan kesejahteraan dunia dan akhirat. Satu bab ilmu itu sahaja pun lebih bernilai daripada dunia dan seisinya. Bukan gantai omeh saja, dunia dan seisinya. Satu bab daripada ilmu itu lebih bernilai bagi dia. Ini kata-kata daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma wa ardhahuma. Imam Malik rahimahullahu ta'ala mengatakan al-hikmatu al-fiqhu fid din. Hikmah yang disebut di dalam Al-Quran ataupun hadis yang kita baca ni. Kalau Quran Allah Ta'ala kata yu'til hikmata man yasha. Allah memberikan hikmah kepada siapa yang dikehendaki. Hikmah dalam ayat kata Imam Malik rahimahullah adalah al-fiqhu fid din, memahami agama. Jadi ilmu itu ilmu agama. Dia hadis yang kita baca al-kalimatul hikmatu dhallatul hakim. Perkataan hikmah adalah barang cici bagi orang-orang yang ada hikmah, ada hakim, ada kecerdikan dan kebijaksanaan. Jadi hikmah di situ maksudnya faham bab agama. Wal ma'na anna al-hakim yatlubul hikmah. Maknanya orang yang bijak menuntut hikmah, menuntut ilmu, menuntut faham agama. Orang yang bijak adalah orang yang mencari untuk faham agama. Orang yang mencari ilmu untuk faham agama itu orang yang bijak. Kata ya, fa idza wajadaha fa huwa haqqu biha. Maksudnya apabila dia dapat, maka dialah yang berhak untuk mengetahuinya, untuk beramal dengannya dan juga menyampaikannya supaya orang lain pun boleh beramal seperti mana dia. Awil makna anna kalimatal hikmati rubbama tafawwuhun biha man laysa laha bi ahli. Perkataan ataupun kalimah hikmah ilmu itu mungkin menjadi sebab kepada ketinggian, kehebatan, kebanggaan bagi dia yang tidak ada orang lain berkeahlian seperti mana dia. Summa waqa'at ila ahliha. Mana ilmu tu belum lagi sampai mana-mana, letak ke dia. Maka dia lah layak dapat kemuliaan ilmu tu. Fa huwa ahaqqu biha min qailiha. Maka dia lebih layak daripada apa yang disebut. Siapa yang sebut Allah dan Rasul sebut. Kemuliaan bagi orang beroleh hikmah tadi. Dapat dia, maka dia yang berhak memperoleh perkataan daripada Allah dan Rasul. Min ghairi iltifat ila khususiat man wajadaha indahu. Wa hawla hadha al-ma'na yaqulu Ikrimah radhiyallahu ta'ala anhu kata khudhil hikmata mimman sami'ta. Hendaklah kamu ambil hikmah dan ilmu itu daripada siapa sahaja yang kamu dengar. Fa inna ar-rajula yatakallamu al-hikmata wa laysa bihakim. Sesungguhnya kadang-kadang ada orang yang bercerita tentang hikmah, tentang ilmu, sedangkan dia tidak berhikmah, sedangkan dia bukan daripada kalangan orang cerdik pandai. Fa yakunu karamiyah kharajat min ghairi ramin. Maka jadilah seumpama busur panah, anak panah keluar daripada busurnya tapi tak kena target. Min ghairi ramin, tak kena target, tapi panah tetap keluar. Panah itulah antara ilmu, tapi panah itu tak kena. Jadi umpama satu hikmah yang keluar daripada orang kafir, kita tak pernah tahu. Ambil kalau itu benar, kalau ilmu itu adalah ilmu yang benar. Seumpama macam satu orang perempuan daripada Jerman, nama apa tak tahu.
Dia selalu sebut perkataan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyidina Ali kata, an-nasu niyamun fa idza mata intabahu. Manusia itu sentiasa tidur, tapi bila dia mati barulah dia terjaga dan dia tersadar. Itu kata-kata Sayyidina Ali, kita pun tak pernah tahu, tapi terbit daripada mulut si kafir perempuan tadi ni, maka kita pun ambil itu sebagai satu yang bernilai. Cuma kata apa nama, kata Al-Imam Ikrimah, kata Ikrimah radhiyallahu taala anha, kalau datang daripada seseorang yang begitu, tetap ambil juga. Khudil hikmata mimman sami'ta. Ambillah hikmah itu daripada siapa saja yang kamu dengar, walaupun pada orang yang bukan ahli. Tapi benda tu pun, benda tu baik, ambil. Qala an Yusuf ibn Asdaq rahimahullahu ta'ala qala kuntu ma'a Sufyan al-Thawri rahimahullah wa Hazim ibn Khuzaimah yakhutub. Kuntu ma'a Sufyan al-Thawri wa Hazim ibn Khuzaimah yakhutub. فقال إن يوما أسكر الكبار إن يوما أسكر الكبار وأشاب الصغار ليوم عسير والشرب مستطير. فقال سفيان حكمة من جوف الأخرى ثم أخرج سريحة يعني ألواحا فكتبها. Daripada Yusuf bin Asbaq rahimahullah, kata satu hari aku duduk sama-sama dengan Sufyan al-Thawri. Duduk bersama dia, aku keluar dengan dia jalan. Dua-dua ulama besar. Wa Hazim ibn Khuzaimah yakhutub. Hazim ni seorang gubernur yang korek, sedang berkhutbah, sedang berpidato. Faqala, maka Hazim ibn Khuzaimah ni berpidato. Apa dia pidato? Inna yawman askara al-kibar. Sesungguhnya hari ini orang besar jadi mabuk, wa syabas sigar, budak-budak kecil dah jadi beruban. Liyaumin asir, pada hari yang sangat susah ini, wa syarruhu mustatir, dan keburukannya berpanjangan. Faqala Sufyan, maka Sufyan berkata, hikmatun min jawfil ukhra. Inilah hikmah dan ilmu yang keluar daripada dada yang kosong. Mana dia bukan ahli hikmah, dia bukan ahli ilmu, dia bukan ahli ulama. Orang biasa-biasa yang bersikap korek, tapi keluar daripada mulutnya sesuatu yang sangat bernilai. Thumma akhraja sarihatan yani alwahan fakatabaha. Maka dia terus mengeluarkan kertas dan menulis apa yang disebut oleh Hazim bin Khuzaimah tadi. Sedangkan Hazim bin Khuzaimah bukan ahli yang hebat tentang ilmu, bahkan dia orang yang korek, kan? Orang yang boleh dikatakan tidak disukai oleh Sufyan al-Thawri. Sufyan al-Thawri tak suka dia. Kerana sikap dia tak elok, pemimpin besar berpidato pula, tapi pidato tu hebat. Dia ambil kertas, dia ambil pen ataupun pensel, dia tulis. Lalu dia mengatakan al-hikmatu min jawfin ukhra, ilmu yang keluar daripada dada yang kosong, hikmah yang keluar daripada dada yang kosong. Jadi ingat tuan-tuan, ilmu ni kita dapati daripada siapa pun, kalau memang daripada ilmu itu sudutnya kebenaran, ambil saja, ya. Jadi jangan tengok orang yang cakap tu, tengok apa yang disebut oleh orang cakap, ya. Ambil manfaat. Baik. Yang terakhir, عن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ووضع العلم عند غير أهله كمقلد الخنازير الجوهر واللؤلؤ والذهب. Daripada Anas radhiyallahu taala anhu berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, menuntut ilmu itu satu yang fardu atas setiap orang Islam, dan memberikan ilmu, meletakkan ilmu pada orang yang bukan ahlinya, mana orang yang tak ada ilmu itu, kamuqallidil khanazir, ataupun orang yang memang tak boleh terima ilmu itu, kamuqallidil khanazir al-jawhar wal lulu wal-dhahab, seumpama mengkalungkan rantai omeh ataupun permata ataupun berlian di tongku tadi. Itu kata Nabi, ya. Sekali lagi saya bilang, menuntut ilmu itu satu fardu atas setiap orang Islam,
dan memberikan ilmu kepada orang yang bukan ahlinya, termasuk ahlinya orang tak nak ilmu tu yang kita. Seumpama mengkalungkan rantai omeh ataupun permata ataupun berlian ke pokok ke tongkuk babi. Babi pun tak tongkuk yang letak tongkuk babi. Dan jadi cantik ko babi dia letak rantai omeh. Jadi cantik ko babi letakkan permata dan sebagainya. Dah lah tak cantik, tak datang apa cantik, lagi teruk lagi gila orang kerja tu. Itulah gambaran yang Nabi SAW sebut. Sebab tu kita kalau belajar hati-hati. Sebab tu tak heran kalau kita jumpa ada orang alim ulama, tuk guru, kalau mengajar, orang tu tak mau perhatian dalam pengajian, tak mau perhatian dengan ilmu, disuruh keluar. Seolah-olah dia tak nak beri rantai omeh kepada babi. Jadi babi itu sendiri pun digambarkan dengan muwalazahnya. Siapa nak dokek? Jangan kata tak nak dokek, apalagi menyentuh, jauh sekali untuk memanfaatkan dia. Tengok dia lalu lintas pun kita tak mau. Dah menjijikkan kita. Somat mata kita tengok dia. Jangan kata tengok yang hidup, tengok patung ko, tengok gambar ko, tengok kartun ko, tapi kita tahu tu ba alif ba ya. Tak, kita tengok goli laman gitu. Gambaran Nabi kita ni kalau nak bagi ilmu pada orang yang tak nak ilmu kita, jangan bagilah, baliklah. Kita nak gitu. Sebab tu contoh kalau saya ngajar, ngajar surau. Orang surau komplain, apa dia ni, apa nak atau tak, keluar, jangan ngajar. Tak mau, saya tak patut ngajar surau kecuali dengan sebab-sebab yang tertentu. Maksudnya bukan dia tak nak ilmu, dia tahu ilmu kita betul. Jadi masalah dalam mungkin surau tu kau masalah itu kau masalah peribadi kita dengan dia kau, atau mungkin masalah pentadbiran kau tu cerita lain. Jadi ada sebahagian tempat macam tu dia tak boleh nak. Ada orang tak nak, ada. Mungkin sebab ilmu kita ni paling rendah ada. Orang-orang yang mungkin dia rasa tasawuf hebat pun kayak dia pandang ilmu kita nak rendah pun nak. Memang kita akui lah kita tak pandai pun lah. Tapi kalau macam tu maknanya dia tak nak ilmu kita. Kita jangan pergi ajar situ. Pergilah kajian tempat lain. Kalau kita masih ngajar situ, bagi saya kita menghina ilmu kita. Kita menghina diri kita. Sebab jelas Nabi kata kalau kau masih nak belajar itu hanya sekadar kita dapat habuan sampul dalam seratui. Sampul dalam seratui setengah tu mungkin banyak dah. Hina ilmu kita. Nabi gambarkan macam kita kalungkan rantai omeh ke tangkuk babi. Tangkuk bagi ni kasar bunyi, ke tangkuk khinzir, baru sopan bunyi. Jadi itulah bondo yang Nabi berikan peringatan kepada kita. Sebab itu tuan-tuan dan puan, biarlah kita ada adab dengan tok guru. Jangan kita gambarkan, kita nilaikan ilmu yang dia sampaikan kita nilai yang seretui. Haram keberkatan ilmu sampai kita. Kena ingat. Supaya dengar ni ingat tak? Tapi jarang yang boleh dengar ni kan? Pasal pun lama mana cakap dan juga karakam payah dengar. Ingat kalau kita menilai ilmu tu guru kita, ingat sekali lagi kalau kita nilai ilmu tu guru yang sampai ke kita, nilainya adalah yang nak sampul tu, tak kisahlah berapa jumlah kan? Apalagi kalau sikit, RM50, RM20, kalau tu nilai ilmu, tak kisahlah, itu Allah Ta'ala 1000 kan? Kalau besok-besok bagi saya tu hidup, tak apalah. Kalau itulah nilai ilmu tu tak letak, haram barakan ilmu tu tak dapat, baikkan mati tak dapat manfaat ilmu. Itu kita nak faham tu betul lah ya. Baik, tuan-tuan perempuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, beberapa hadis yang boleh kita ambil manfaat, yang dipesan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita sentiasa pokok, apalagi masuk makin lama semakin suntuk untuk kita berbagai tanda dan alamat yang Allah lahirkan dalam kehidupan kita, yang sebagai petanda kita ni menghampiri dengan kiamat, ataupun paling tidak tanda-tanda wujud dalam tubuh badan kita menghampirkan kita secara jelas dengan kematian. Jangan tunggu dan jangan lekuk, seolah sungguh-sungguh untuk kita ambil ilmu semaksimal mungkin dan dalam kemampuan kita. Mudah-mudahan Allah sentiasa memberkati, memberi hidayah dan merahmati kita, kebahagiaan bagi kita insya-Allah hidup dunia akhirat. Baik daripada Allah, kurang daripada kelemahan saya. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna
Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.